Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Wow. Bertemu kembali kita dalam rancangan U equals to U TV. So, topik kita hari ini adalah Kita semakin sasau. Apakah di sebalik sasau tu? Nantikan. So, hari ini kita akan bercakap mengenai the real term is mental health lah. Kita semakin sasau tu, janganlah stigma nanti. Okay, so nama saya Ashraf. Dan saya Patricia. Ini Panel kita Saya Azri. Azri. So hari ini kita ada beberapa soalan ya Pax Betul. untuk panel kita hari Untuk ini. panel kita hari ini. Mengenai kesihatan mental ya. Beratnya Tapi dia bukan mental dia. Berat tapi bermakna orang yang menjadi panel adalah mental. Dia Mungkin just di sebalik share- kamera. share pandangan. Mungkin di sebalik kamera sana tak tahu. Mungkin sebalik kamera kita tak tahu. Okay, so Azri, apakah kepentingan orang untuk tahu mengenai kesihatan mental? Okey, pentingnya orang tahu kesihatan mental sebab kesihatan mental ni berkait juga dengan diri sendiri. Kalau mental tu terganggu, kesihatan mental terganggu, jadi secara fizikal pun dia akan terganggu juga. Bak kata orang, minda cerdas, Tak lihat. badan sihat. badan cergas. Lama dah tinggal benda-benda macam tu. Dah tak ingat dah. Sama sekolah. Itu macam hashtag ada suka negara. Hey! Ya, So maksudnya betul. dia berkait dengan Dia berkait. fizikal juga. Fizikal juga sebab dia dalam manusia, mental, kesihatan mental, dalam minda, fikiran dan juga dalam emosi manusia. Jadi bila dia akan efek juga fizikal secara tidak langsung. Okey, macam mana kita nak bezakan kesihatan mental seseorang tu? Okey, Kesihatan kesihatan tahap dia. kalau tahap kesihatan mental ni dia ada lebih kurang 3 yang asas. Yang pertamanya depression. Okey, depression ni dia lebih kepada mood disorder. Dia adalah secara berpanjangan dia Takut. rasa kesedihan ataupun kehilangan yang berpanjangan. Itu adalah depression. Kedua ialah anxiety. Anxiety ni lebih kepada kebimbangan. Bila dia dah terlampau overthink, dia bimbang sangat, dia akan efek tekanan darah. Jadi kadang sebab tu orang kadang berpeluh macam Untuk di darah tinggi. Hey! dah okey dah. Dan yang ketiga pula adalah stres. Stres ni dia ada buruk dan baik dia. Stres yang baik tu dia boleh tingkatkan motivasi kepada seseorang. Kalau stres yang negatif tu dia akan memberi impact juga negatif kepada seseorang. Itulah beza je depression, anxiety dan juga stres. So 3 tu adalah skop kepada kesihatan mental lah yang kita patut tahu. So let's say kalau kita berdepan dengan orang yang menghadapi masalah dengan kesihatan mental mereka, how kita nak handle benda tu? Kalau orang yang berdepan dengan masalah mental, Orang tu ada mental health issues, macam mana kita nak berdepan dengan benda tu? okey, mungkin kalau ada orang yang ada masalah kesihatan mental, kita boleh reach out dekat dia. Okey? Atau kalau kita tak boleh nak reach out dekat dia, kita minta tolong orang terdekat, contohnya keluarga ataupun kawan yang rapat. Sebab keluarga dan kawan yang rapat je yang tahu macam mana seseorang individu. So kalau kawan yang rapat lari, Kawan yang rapat lari, kita boleh jumpa alternatif lain lah. Carilah siapa yang paling rapat dengan individu tu. Apa nikah? betul lah sebab kita tak yelah kawan kan. lah. Bila kita dah bermasalah, rasa-rasanya kawan-kawan nak dekat dengan kita tak? Kebanyakan kawan akan lari. Tu salah satu langkah. Salah satu lagi dia terpulang pada diri individu sendiri. Kalau dia dapat handle kesihatan mental sendiri, dia boleh gunakan, dia cari satu benda yang positif. Dia boleh start dengan lakukan benda-benda yang dia suka. Dia tinggalkan dulu, step back dekat kehidupan dia. Dia boleh start dengan benda-benda yang dia suka. Apa dia? Okey, boleh berkebun. Distract yourself from benda-benda Masak. yang negatif. Tak nampak. nampak. Siapa nak beli terios? So apa lagi bentuk bantuan yang ada dekat Malaysia? Bentuk bantuan kat Malaysia sebenarnya banyak, tapi ada juga orang masih tak tahu lagi. Okey, antaranya ialah peer support, counselling,
kalau dekat hospital klinik kita ada counselling dan juga kita ada ubat-ubatan semua tu. Tapi kita ada juga peer support. Jadi kalau orang nak perlukan pertolongan, selain daripada keluarga dengan kawan yang rapat, mereka juga boleh pergi Google je talian untuk kesihatan mental. Talian. Ada je banyak. Bukan talian bukan. Talian tu lain, tu untuk kanak-kanak. Dan yes. Salah, sorry. Kalau boleh lah, kalau boleh promote, kata promote ke tak? Contohnya Befrienders, yes. Okay, so dapatkan just dia call je secara tak payah bagi tahu identiti sebenar, just call, share apa masalah, ada peer support yang akan membantu. Saya Patricia, saya stress. Boleh tak macam tu? Okay, last question lah. Golongan mana yang paling banyak cenderung untuk dapat isu-isu dengan kesihatan mental? Okay, kalau jawapan selamat, orang akan kata semualah. Sebab Kalau tak selamat, tema Selamat kau yang mental. no. sebab tema apa tu, kesihatan mental pada tahun ni juga adalah kesihatan mental milik semua. Sebab semua orang patut kena jaga kesihatan mental. Tetapi kalau kita nak ikut golongan mana yang paling terkesan dengan kesihatan mental, bagi saya lah, pendapat saya ialah golongan remaja dan juga remaja dan juga bukan remaja purba, remaja di era sekarang. Sebab sekarang ada pandemik lagi. Dalam remaja tengah membesar, dia tengah nak stabilkan keadaan diri, duit, kerjaya, tiba-tiba ada pandemik juga. So banyak lagi cabaran. Jadi siapa-siapa sekarang ni dah kita ada CMCO, pandemik COVID-19, memang terkesan sangat golongan-golongan ni. Jadi kita kena hashtag kita jaga kita. Kita jaga kita. Ada lagi hashtag tu? Ada. Masih lagi. Tanya je. So basically tu about kesihatan mental. Mental health is sama juga kepentingan dia dengan physical health. Yang sama penting buatlah satu benda, walaupun kecil benda baik tu dekat seseorang, dan dia akan effect orang tu secara positif. Nak pergi say hi kat dia ke, nak pergi nak ajak dia makan ke apa ke, every small things matters. Yes. So So korang kat luar sana, at least sekarang kita dah tahu sedikit sebanyak mengenai kepentingan kesihatan mental, betapa macam itulah. Betapa pentingnya. Thank you ya. Kawan-kawan kat sini membantu. So korang nantikan dengan episod-episod yang akan datang dekat U equals U TV dengan episod-episod. Kenapa aku repeat? Episod yang menarik. Adakah kita semakin sasar? Kita semakin sasar. Mungkin. Bye-bye. Bye.